Oi. Eh, tak. Oh, ya Allah. Loh, awal-awal lagi. Awal-awal lagi dah kena roh. Ada? Ui! Find 3 fuses and place them in the fuse box on the second floor to restore power and open the folding metal door. You'll find one in the kitchen, one in the dining room and one in the nun's room. 3 fuses. Kan kita nak ke second floor kan? Cari tangga. Maksudnya kita boleh pegang satu item satu masa je lah kan? Tak boleh pegang lebih daripada satu. Ui, dia pakai apa tu? Dia pakai tight. Serius lah. Nan, what are you doing? Oh, ya Allah. Ya Allah, terkejut aku pula. Ui. Ui. La ilaha illallah. Aku nak buka pintu tak boleh, kenapa? Aish. Satu fuse settle. Right, kita dah sampai kitchen. Cuma sekarang ni tak tahu position dekat mana. Oh. Ini something to remove the nail. Kita perlukan hammer lah. Payung? Broom? Ha, nak sapu apa? Ada pintu lah. Ada pintu lah. Ada menyala. Atas. Alright. The ceiling is broken. How suspicious I could find. Okay. That's the thing yang kita perlukan long item tu. Oh, broom. Ya. Yeah, aku ingatkan untuk pukul nan tu. Bagi kesedaran. Rupanya untuk ni. Jolok. Jolok ni. Ceiling tu. Okay, okay. Aku tahu, aku tahu lah. Ya, itulah aku roba. Tak ada almari ke aku boleh hide kat sini eh? Oh, dah kenapa? Takkan start kat sini pula? Tolonglah. Tolonglah, weh. Jangan start kat sini. Tolonglah. Aku rasa dah start ni. Aku tak keluar, kalau keluar mati lah. Aduh, pula dia sangkut sini. Tak bergerak, dia tak bergerak. Macam mana aku nak? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Eh? Mana dia? Ya Allah! What the fuck? What was that? So kita perlu cari tempat yang tinggi untuk lempak ni bagi jatuh. And where exactly that we can do that? Aku rasa ni tempat cukup tinggi untuk lempak box ni kan. Summer camp. Tu tengah tu rasa Mother Mirinda. Ya, betul kan? Aku confused sekejap. Nama dia betul ke Mother Mirinda? Oh yelah. Oh, ada tangga. Oh, ini betul-betul tinggi ni. So kita kena kita kena pick up basement yang ada chimney tadi tu lah. Tepi ni kau? Oh dia, tepi ni lah. Eh, tak bosan aku lagi. Bagus.
There is a hidden alarm. The nun will come right away. Kita nak ke mana tu? Kita nak gini atas kan? Aku lupa dah. Belakangku, aku nampak silau merah mata dah dekat ni. Ya Allah, lajunya. Lever. Alright. Bertenang dahulu. Chum. Oh lama, kenapa hantu situ? Aduh. Tak guna betul. Aduh. Alright, kita dah sampai sini. Actually kita nak escape tempat ni menggunakan van kan? Pulak. Oh iyalah, kita nak cari ram tu kan. Ram tu kita lompat ke bahagian parking atau pergi ke laundry. Cepat. Aku rasa dia kena pusing nanti. Aduh, sakitnya kakiku. Alright, got the key. Jadi dekat lock. Sister Mirinda. Kita kena cari art class, ambil tong cat color kuning. Oh, kat sini lah. Weh, betul-betul. Macam mana dia tahu aku duduk sini dia? Aku rasa kalau ambil level easy ataupun level yang second easy, mid easy tu boleh lagi lah nak mangkak kan. Nak sneaky. Tapi kalau main level difficult dengan level satu lagi extreme tu, aku rasa tak sesuai lah. Dia mangkak slow. Elok mati dulu lah tu. Ui, macam mana? Masa bila dia duduk situ? Laju betul eh. Aku rasa dia ada ni jugalah, teleportation technique lah. Okay. So tunggu Philippa unlock baju uniform tu daripada chest tu. Alright, nice. That's good. Hey, macam mana ni? Sepatutnya dia mesti tunggu uniform dia siap kan? Uniform dia mesti lambat kan? Dia tidur balik S2 tu. Dia. Philippa tidur balik. Dia tunggu. A message went up in the laundry elevator. Oh, ada loceng dia. Oh, maybe if I throw something. Hai, blok. Oh, lagi. Aku pun gelabah. Okay. Mission log update. Dia dapat message baju tu akan siap dalam masa 21 hari. Mampus lah, aku nak tunggu 21 hari kan. Kawan dia takkan kawan nak tidur selama 21 hari kan. Mampus lah. Bye bye. Kita berjaya selamatkan diri dalam cubaan yang kali ke 3. 3 kot. Ya, hari ketiga. Masalahnya siapa yang tolong basuh baju tu? Budak-budak tu ke? Oh, jelah dia pusing balik. Aku lupa. Yeay.
celui, you know. Oh, tapi chessboard tu memang besar pun. Kalau budak-budak celui. Eh, besar juga pusat asuhan dia tu.